Ya, aku mati sebab lu bodoh kan. Dalam perjalanan ini terindah. Ah, ini okey je. Okey je ni. Aku dah punya apa, aku punya. Kau nak buat apa, kau lock je lah kau punya bantai dia punya gila. Babi one punca sial, aku salah nak beli lodak kimak lah one ni. Apa? Aku cakap tu orang. Tak, tadi kau sebut nama aku babi. Banyak hal yang tekan batin kau tu lah. Tak, macam ni mampung kau lah, aku mute je lah. Sial lah dia ni, punca lah. Kira lo, rek tak rek ni. Dah tekan loadout tu. Siapa saya tak loadout? Bazuk lah. Tadi Raja kata dia punya loadout. Buat tu rek pula. Eh tak, tadi aku terdisconnect tadi. Disconnect. Ini yang mana ya? Doc, take a sidearm. Fire team, Honaker don't have any VAs. Get him to our dropship in one piece. Bottom of the core. That's a lot of water. Here they come. Ai belain bat ni. Sentry active. Can't aim for shit, but I could shoot. Guding lah ne. Hai, kenapa tapa je? Aish. Sentry active. Ya, kenapa tapa ke guding lah ne. Aish. Nak kok. I got no connection to those compartments. We'll bypass below decks. Down 8 flights, subdeck 3A. Growler. Nak doktor ni je kalau dia Mariwan. Jom. Nak naikkan Vulcano Wan, Vulcano tu. Vulcano dia ada level 2. Kejap.
They're in the ducts. Mesti itu kena lepas, kena letup. Jap tanu. Alright, everyone out of the pool. Pan, belanja pan. Chat lo. Great. Hatching up. Kalau aku tukar senapang. Sentry active. Aku punya. Let's rock. Dah nak order ke? Dah, dia. Aduh.
They're coming. Kan ada dua jalan. Kita boleh kepung dia kiri kanan ni. Tunggu kena ni eh. Nyawa banyak lagi. Confident je ni. Nyawa banyak aku lagi. Nyawa sikit aku lagi. Dah mula lah. Tidak. Ambil dah tu. Sama hati dah. Peluru habis. Tekan. Guling-guling ya kemarin. Yang jalan sebelah kiri ni dia tak ada dead end. Yang belah kanan tu dia tutup. Access memory. Accessing. I have the code for you. Kanan-kanan. Yang profesor kena tinggal. Yelah, profesor. Yelah, profesor. Okey. Si baik tak ada. Oi, baru cakap tak ada alien kat belakang. Betul-betul dia keluar. Sentry deployed. Oh, tu. Dia memang suka dengan kau lah. Oh, tunggu ke depan. Deployed.
habis ammo pula. Aku tadi tukar M4A12 ni tukar dengan M4A13 sekali dia burst mode pula. Dia punya fire rate dia tak best. Aku lagi biasa auto tapi burst ni boleh lah kena fokus sikit. On the right, a spinner. Mana dia nyor? Ah, Tuhan tau. Mati mati. Clear. Ada barang tak? Tak ada. Hei, parah. Shore party, this is your pickup. Beginning dropship approach to the refinery. No response from Hangar Delta's ALS. Diverting to Epsilon. Ammo drop. Another swarm rolling on your position. Tu dia. Baru landing. Incoming. Grabbing ammo. Clear. Hey, kena juga siot. Ingat tak kena. Profesor ni kena juga ni kan. Access memory. No. Is there another? Okay dah. There we are. Sending you the door code. Nak ke mana ni? Oh, sana. Pendo. Sentry deploy. Ramai. Ini buka sini tu. Kalau tak balik itu, kalau tu bermain ini. Shore party, we are down in Hangar Epsilon. Standing by for pickup. The Beltway, home stretch, fire team. Kota, mana kota? Aduh. So, we're safe. Prowler.
setup. Abi ya bro, sampai tinggal satu. Hangar loading. Tak ada robot ke macam film Alien. That a company ship? Bawah. Tak ni ada apa? Tak ada. Tuh. Kena cek kat bawah juga. Weyland-Yutani synths brought local animals up to, replenish the hive. Then eggs back down for experiments. Aku ingat korang yang ikut alien yang ikut belakang aku. I have no link to Pryfly. I can't run the launch sequence by remote. Oh, baru cakap. Dah kena lah. Hey, peluru limited ni. Assalamualaikum. Salam. Hidden case. Siapa yang buka? Siapa yang boleh join? Alien penuh. Patching up. Penuh halah. Sebab tiga orang je. Baru nak suka carry. Ah, bisa besok boleh. Eh, janganlah, sambung dulu. Ya, dah mission berapa dah? Baru mission 3. Satu mission setengah jam. Start depressurization when you are ready. Saya rograde gun. Oh, extract eh? Oh, extract yang tak lepas ni. Doc, you boarding? No. No, I want to help. Out here. Oh, oh, oh. Don't fucking die on us now. Sekejap, aku pasang sentry sekejap. Nak mana? Nak tak mana ni? Sini eh? Alamak. Tak tengok ni. Sekejap, aku ada idea. Get eyes on this. Aku boleh. Aku boleh pergi ambil. Sentry's ready to go. Ambil apa? Kat mana? Ah, okey okey. Aku ada ni. Kanan-kanan. Eh, hey, bunuh alien nunggu cendang ke? Kena gomol 5 kali dapat trofi terus. Wah. Power. Belakangan
situ tu atas. Itu dia. Kanan-kanan. Ay, habis peluru lagi buat dia. Sekejap, mana kotak tu? Baik, alien tu tak datang daripada belakang kapal. Biru tu sakit sikit, eh. Bos dia yang biru. Oh, ya. Dia macam purple. Tu depan lagi tu. Cuba rumah depan. Tu belakang-belakang. Tu tak ada di depan. Dia mahu kita kena kontrol main. Sentry purple ni aku tak pakai lagi. Okay. Ui, ramai. Lek. Pergi je. Tunggu. Okay. Berkicap lagi. Lock marine bay door. Controls are in the landing signal officer station left side. Sekejap, reload. Ah, mak kau. Bodoh sekejap. Kena gomol tu. Gomol lah, tuan je. Aduh, baru cakap. Terbaik. Bila berani profesor ni lepak kat tengah. Bos. Gulagi. Home. Dah tekan. Whoop. Hey, tadi lah pun. Turunkan. Whoa. Hey, mau habis pula. Seko tu. Belakang kau. Okay.
On the way, on the way. Relax and enjoy the ride home. Just keep the CV from throwing up. Baik sampai. Put a bag over his head or something. Aku guling ke belakang tadi. Mana tahu korang nak habis kan? Vulcan flash right. Okay. Alright.